siapakah yang diwajibkan berpuasa? Gitu. Okey. InsyaAllah kita dalam beberapa hari lagi kita akan masuk bulan Ramadan. Sekarang dah Rejab, selepas Rejab Syaban, dan lepas Syaban Ramadan. Dan bulan Ramadan ini adalah bulan yang sangat istimewa. Bukan saja kita diperintahkan oleh Allah berpuasa, tapi ada juga hal-hal yang sangat signifikan, sangat penting yang berlaku pada bulan Ramadan. Yang pertama sekali, pada bulan Ramadan diturunkan Al-Quran, ya kan? Dalam surah Al-Baqarah Allah sebutkan wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un, syahrul Ramadan unzila fihi al-Qur'an hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Pada bulan Ramadan diturunkan Al-Quran menjadi petunjuk bagi manusia yang membezakan yang benar dan yang batil. Jadi itu pertama. Kedua, bulan Ramadan ini juga Allah sebutkan di dalam surah Al-Qadar misalnya. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul Qadri khairun min alfi syahr. Jadi pada bulan itu, pada malam Al-Qadar diturunkan Al-Quran, dan malam itu sangat istimewa. Dan kalau kita lihat dalam beberapa petunjuk-petunjuk Rasulullah SAW pada 10 terakhir Ramadan, dalam hadis riwayat Bukhari disebutkan Nabi mengikat kainnya, maknanya Nabi tidak menggauli isterinya dan sebagainya, dan menumpukan perhatiannya untuk beribadah. Lebih-lebih lagi dalam kita biasa juga dengar dengan qiyamul lail dan juga bersedekah dan sebagainya. Jadi ini adalah tiga perkara yang penting saya kira dalam bulan Ramadan, dan yang lebih utama lagi bagaimanakah kita dapat menjalani ibadah puasa ini sesuai dengan petunjuk dan tuntunan baginda sallallahu alaihi wasallam. Kita setiap tahun kita lakukan ibadah puasa, ya kan? Tapi saya kira hendaknya juga setiap tahun kita membuat muhasabah, menilai sejauh manakah puasa itu bukan sahaja kita menjalankan perintah Allah, tapi tujuan dari puasa itu dalam ayat 183 daripada surah Al-Baqarah yang Allah sebutkan, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumussyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Jadi penghujung ayat itu, matlamat atau tujuan daripada puasa kita adalah untuk la'allakum tattaqun, supaya kamu bertakwa. Dalam hadis Nabi yang lain, riwayat Muslim juga dan Bukhari, Nabi SAW sebutkan, ini man shoma Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Sesiapa yang berpuasa pada bulan Ramadan imanan, dengan penuh keimanan. Jadi kalau dikaitkan dengan ayat 183 la'allakum tattaqun, takwa dengan iman kadang-kadang memberi makna yang sama. Dan juga takwa dalam arti yang lain, memelihara diri daripada segala perkara-perkara yang melanggar perintah Allah, serta mematuhi perintah-perintahnya, itu takwa. Jadi iman juga kadang-kadang dalam Al-Quran memberi makna yang sama, dan kadang-kadang takwa juga memberi makna yang lain melihat kepada konteks ayat itu. Jadi saya kira dalam setiap tahun kita berpuasa, kita melakukan, kalau dalam bahasa Arab dipanggil asyam atau as-saum. Nah, ini semuanya adalah untuk kita mencapai takwa. Dalam arti kata bahawa puasa itu akan menjadi perisai, atau dalam hadis disebutkan sebagai junnah, menjadi perisai atau benteng bagi diri kita, terutama dalam hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala.
Dan puasa ini sangat istimewa. Kata Allah, ana ujzi bihi, aku yang akan memberi ganjaran kepada orang-orang yang berpuasa. Jadi, maka dari itu, saya kira dalam kita memahami dan mempelajari dengan tentang puasa ini, hendaknya kita dapat melihat kembali ke dalam diri kita lah sejauh mana puasa itu dapat merubah dan mengukuhkan lagi keimanan kita kepada Allah. Saya kira itu yang sangat penting. Dan puasa, kalau dalam bahasa Arab dipanggil, maknanya adalah imsak. Imsak artinya menahan diri. Menahan diri daripada makan, minum dan bersatu suami isteri pada siang hari. Dan menjauhi perkara-perkara yang sia-sia, perkara-perkara yang keji dan sebagainya. Cuma kita tidak mahu seperti mana yang Nabi SAW sebutkan dalam sebuah hadis, kam min sha'imin laisa min shaumihi ilal ju' wal atash. Kata Nabi SAW, berapa banyak orang yang berpuasa, dia tidak merasakan apa-apa, hanya lapar dan dahaga. Artinya, orang puasa lapar dan dahaga. Tapi puasa itu tidak dapat membentuk dan melahirkan dirinya atau menjadikan dirinya orang-orang yang tadi muttaqun. Sebab kita nak mencapai kepada muttaqun. Maka saya kira ada baiknya dan kena pada tempatnya lah kita masih membahas tentang puasa ini. Jadi kita dapat membuat muhasabah, menilai kembali agar puasa kita tahun ini lebih baik dari tahun yang lalu lah. Saya rasa ini juga perlu kita sentiasa menilai diri kita, terutama dalam beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan pada hemat saya yang lebih penting lagi, ibadah puasa ini adalah ibadah individu, kewajipan setiap orang Islam. Tetapi kalau kita tekuni dan teliti dalam ibadah-ibadah dalam Islam, dia bukan sahaja hablum minallah, bukan sahaja hubungan kita dengan manusia, tapi kita juga hablum minannas, hubungan dengan manusia. Jadi semakin kuat hubungan kita dengan Allah, iman kita kuat, maka semakin kukuh hubungan silaturahmi, hubungan persaudaraan sesama Islam. Maka dari itu Nabi SAW, kalau kita lihat banyak dalam hadis Nabi, pada bulan Ramadan ini Nabi SAW sangat diistilahkan seorang yang jawad, yakni seorang yang dermawan. Nabi suka memberi pada bulan Ramadan. Karena itu adalah merupakan salah satu saya kira contoh yang dilakukan oleh baginda SAW. Mudah-mudahan kita dapat juga melaksanakan sebaik mungkin. Bukan saja puasa, kita keluarkan zakat. Zakat kita bagi kepada 8 asnaf, ya kan? Itu juga hablum minannas. Kita pergi haji, kita akan bertemu, berkenalan dengan saudara-saudara kita seluruh dunia. Itu juga hablum minannas. Kita salat berjemaah juga hablum minannas. Kita kena rapatkan saf, kita kena mengetahui siapa di antara jemaah yang ada. Maka dari itu saya cuba amalkan, saya di Masjid Qasim ini. Setiap jemaah yang datang, saya tahu paling tidak namanya. Kadang-kadang ingat-ingat lupa lah, tapi tanya siapa namanya. Dan itu sebenarnya adalah kesan daripada solat berjemaah. Jadi ini ibadah yang kita lakukan, kita harus perhatikanlah. Hanya bukan saja kewajiban kita kepada Allah, tapi juga ada hubungan dengan manusia. Okay, itu sebagai mukadimah ya lah. Kita cuba lihat pembahasannya. Siapakah yang diwajibkan berpuasa? Bab ini ya. Para ulama berijma maknanya bersepakat bahawa puasa diwajibkan ke atas muslim, berakal, balik, sihat dan bermustautin, dan ia diwajibkan ke atas kaum perempuan apabila diri mereka suci daripada haid dan nifas. Jadi bermustautin maknanya dia bertempat tinggal, dia tidak musafir. Kerana orang yang musafir dia ada rukhsah,
daripada Allah untuk tidak berpuasa dan menggantikannya pada hari-hari yang lain. Mungkin ada pertanyaan, ada persoalan, ada soalan, bolehkah orang yang bermusafir itu puasa? Tidak jadi masalah. Tapi kita kena ingatlah, suatu anugerah Tuhan, kelonggaran yang Allah bagi, kalau kita tidak rebut, kita rugilah. Macam kita solat, kita bermusafir, solat jamak atau solat kasar kan. Ada sesetengah orang beranggapan kalau kita solat kasar ke jamak, pahalanya kurang. Dalam riwayat Sayyidina Umar Al-Khattab, beliau ditanya tentang solat jamak atau kasar. Beliau mengatakan bahawa walaupun kita melakukan solat jamak itu atau kasar, nilainya, pahalanya sama dengan kita buat yang empat. Jadi ini membawa erti bahawa rukhsah atau keringanan, kelonggaran yang Allah bagi, dah memang Allah yang bagi, ya kan? Takkan kita tak nak ambil. Kalau kita tak nak ambil, ya, kita rugilah. Kerana seseorang tidak boleh menjamak dan mengkasar salat kalau dia tidak bermusafir, ya kan? Ini satu keistimewaan yang Allah bagi. Jadi begitu juga dalam berpuasa, meskipun di dalam ayat Quran, ayat 183 surah Al-Baqarah, Allah sebutkan, ya ayyuhallazina amanu. Jadi, amanu di situ termasuk lelaki dan perempuan. Kecuali kalau ada ayat-ayat yang khusus Allah sebutkan mukminah atau mukminat jamaknya, misalnya, atau muslimah atau muslimat, itu memang khas untuk kaum wanita atau kaum perempuan. Tapi pada umumnya dalam ayat-ayat ini termasuk ayat atau perintah puasa ini termasuk lelaki dan perempuan atau wanita. Jadi ada syarat-syaratnya, sudah pasti bagi wanita hendaklah dia suci dari haid dan nifas. Nah, ini suatu yang keringanan yang diberikan kepada kaum wanita. Dan Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha pernah ditanya tentang puasa. Itu beliau menyatakan bahawa aku hanya diperintahkan untuk mengqada puasanya, tidak mengqada solat. Bagi wanita yang uzur bulanan ataupun dia nifas, maka dia tidak mengqada puasa solatnya, tapi dia hanya mengqada puasanya, tidak solat. Dan ini dengan petunjuk ini saya kira memberikan suatu keringanan, kemudahan bagi kaum wanita. Ini menunjukkan bahawa Islam sangat memperhatikan tentang hal ehwal wanita, sudah pasti berbeza dengan lelaki. Sama ada dari segi fizikalnya, jasmaninya, rohaninya, dan sebagainya. Cuma ada dalam pembahasan fikih, itu nanti kita akan lihatlah wanita yang haid atau yang mungkin ada yang menyusukan, dia tidak puasa, apakah dia kena qada, dia kena bayar fidyah ke, itu dalam pembahasan fikihnya. Dengan demikian, tidak diwajibkan berpuasa ke atas orang kafir, orang gila, kanak-kanak, orang sakit, musafir, perempuan berhaid, perempuan bernifas, orang tua, perempuan hamil atau menyusukan anak. Ini ada pembahasan khas dari segi fikihnya. Orang yang tua juga dalam Allah sebutkan la yutiquna bihi, orang-orang yang tak berdaya. Orang yang tak berdaya juga ada para ulama menafsirkan bukan saja orang tua yang dia tidak dapat, tidak mampu untuk berpuasa, tapi juga orang yang bekerja seperti buruh kasar, dia tidak boleh berpuasa misalnya. Ya, ini juga dibahas oleh para ulama dari hal-hal yang baru mungkin berlaku. Tapi jelaslah orang yang pikun,
Orang yang dah tua, dia dah nyanyuk juga, sebenarnya pikun ni bahasa Jawa. Pikun ni juga dia macam nyanyuk juga. Dia bukan saja tua tapi dia nyanyuk juga. Itu dia panggil bahasa Jawa ni pikun. Ada di antara mereka yang tidak diwajibkan berpuasa sama sekali seperti orang kafir dan orang gila. Ini jelas lah. Orang gila dia dia tidak diangkat dosanya. Maknanya kalau dia melanggar pun dia tidak berdosa kerana dia tidak ada akal. Sebab salah satu syarat puasa adalah orang yang berakal, al-aqil. Ada pula yang diminta supaya walinya menyuruhnya berpuasa. Ada pula yang diwajibkan berbuka dan kemudian mengqadanya, dan ada pula yang diberi keringanan berbuka tetapi diwajibkan membayar fidyah. Berikut ini kami akan menghuraikan setiap seorang dari mereka yang tidak diwajibkan berpuasa itu. Jadi ini pembahasan dari segi fikih. Yang pertama, orang kafir dan orang gila. Puasa merupakan ibadah Islam dan oleh kerananya ia tidak diwajibkan ke atas seseorang yang tidak beragama Islam. Ini syaratnya lah kan. Syaratnya orang yang beragama Islam. Orang kafir dia memang tidak ada kewajipan dia dan dia pun tidak percaya kepada apa yang diperintahkan. Maka dari itu dia tidak diwajibkan. Manakala orang gila pula disebabkan tidak termasuk mukallaf, dia bukan mukallaf. Mukallaf ni maknanya orang yang telah dibebani dengan perintah-perintah agama atau kewajiban-kewajiban agama seperti solat, puasa dan sebagainya. Jadi orang gila ini ada hadis Nabi SAW diangkat dosa di antaranya ialah orang gila sehingga dia pulih, orang yang pingsan sehingga dia sedar, anak-anak kecil sehingga dia balik, dan keempat orang yang tertidur sehingga dia sedar. Ini diangkatlah dosanya. Juga orang yang pingsan apabila dia sedar, itu diangkat dosanya. Kalau dia terlupa ke solat, maka kalau dia teringat masa dia bangun itu, maka dia lakukan solat yang dia lupa dan sebagainya, atau dia sedar dari pingsan. Dalam sebuah hadis anhu menyebutkan bahawa Nabi SAW bersabda, "Idza rufi al-qalam an salasa, anil majnun hatta yufiqa, wa anil naim hatta yastayqidha, wa anis sabi hatta yahtalif." Artinya bebanan taklif ni maknanya seseorang yang telah dibebankan dengan perintah agama, seperti solat, puasa, zakat, haji dan sebagainya. Dikenakan ke atas 3 golongan, ini tidak dikenakan ke 3 golongan, iaitu orang gila sehingga akalnya kembali normal, orang tidur hingga bangun dari tidurnya, dan kanak-kanak hingga berusia balik. Sama ada dia lelaki ataupun perempuan. Kita maklum kalau lelaki, anak lelaki dia keluar mani, dan anak perempuan dia keluar darah haid. Jadi ini menunjukkan kepada kita bahawa mereka tidak diwajibkan untuk berpuasa. Kanak-kanak walaupun tidak diwajibkan berpuasa, namun walinya sepatutnya menyuruhnya supaya melatih mereka terbiasa mengerjakan ibadah puasa sejak usia kecil lagi, selagi mampu melakukannya. Inilah sebab satu, kalau anak-anak kecil yang belum balik lah, anak yang belum balik, kita membiasakan untuk berpuasa sebagai latihan, sebagai didikan atau asuhan buat dirinya. Itu pun pada khidmat saya, janganlah kita paksa sangat. Misalnya anak 5 tahun ke 6 tahun, kita nak paksa dia puasa sampai 1 hari. Mungkin dia boleh, mungkin peringkat awal berapa jam, 2-3 jam ke, atau mungkin dia setengah hari ke, atau dia boleh
Maknanya secara bertahap-tahap lah. Karena memang anak-anak ini kalau sudah dibiasakan dari kecil, insya-Allah dia akan menjadi satu kebiasaan. Jadi kalau dia melihat ibu bapanya solat, ibu bapanya puasa, mereka juga kepingin kata orang dia nak cuba merasakan lapar dan dahaga. Tapi pada khidmat saya janganlah kita paksa sangat, terutama anak-anak yang kecil. Kalau dia mampu, setakat yang dia mampu lah. Karena itu pun belum ada ditaklifkan atau dibebankan kewajipan ke atas dirinya. Daripada Rubai binti Muawiz bahawa arsala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabihatan Ashura ila al-qura al-ansar man kana asbaha sha'iman falyutimma shaumahu wa man kana asbaha muftiran falyutimma baqiyata yaumihi fakunna nasumuhu ba'da dhalik wa nasumu wa nusawwimu sibyanana as-sighar minhum wa nadhhab ila al-masjid fataj'alu lahum al-lu'ba min al-ihni fa idza baka ahaduhum 'ala ta'am a'tainahu iyyahu hatta 'inda al-iftar. Artinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada pagi hari Ashura, sikit Ashura ini semua faham lah, pada 10 Muharram, Ashura, 10 Muharram. Ada lagi juga Tasu'ah pada 9 Muharram. Sebenarnya puasa Ashura ni sedikit perkongsian. Ashura ni sebenarnya sebelum puasa diwajibkan. Ini puasa bulan Ramadan, Nabi SAW berpuasa pada Ashura 10 Muharram. Dan puasa itu adalah puasa yang pernah diamalkan oleh Nabi Musa alaihissalam. Maka dari itu dalam selepas atau setelah Nabi mendapat wahyu tentang perintah puasa pada bulan Ramadan, ada riwayat menyebutkan Nabi SAW tidak melakukan lagi puasa Ashura itu. Hanya para ulama membahas, terutama di kalangan ulama hadis, menjelaskan walaupun Nabi SAW setelah mendapat wahyu tentang puasa bulan Ramadan, dan puasa Ashura ini masih juga dikategorikan dalam sunnah Nabi SAW. Jadi maknanya para ulama membahas masih boleh dilakukan puasa Ashura pada bulan Muharram ini, pada tanggal 10 Muharram. Dan kalau kita nak awalkan pun boleh, ini pada Tasu'ah pada 9 Muharram. Itu sedikit latar belakang tentang Ashura, puasa Ashura. Rasulullah SAW pada hari Ashura pernah mengirim utusan ke perkampungan Ansar untuk menyampaikan pesanan. Sesiapa yang berpuasa sejak pagi hari dia kendaki meneruskan puasanya. Dan sesiapa berbuka sejak dari pagi hari dia kendaki berpuasa pada saki baki hari tersebut. Setelah itu kami pun berpuasa dan menyuruh anak-anak kami yang masih kecil supaya berpuasa. Kami mengajak mereka ke masjid dan membuat alat permainan dan bulu domba untuk mereka. Jika ada antara mereka yang menangis, meminta makan, maka kami memberinya alat permainan itu. Keadaan berlangsung hingga waktu berbuka tiba. Jadi ini, hadis ini nak menunjukkan bagaimana kanak-kanak tu lah. Jadi kalau untuk nak menambat hati dia, sesuatu yang mungkin mainan ke apa yang boleh dia lupa. Kalau anak-anak kalau dah main kadang-kadang dia lupa.
Jadi dia asyik dengan permainannya dan dia boleh meneruskan puasa. Jadi ini kita dapat lihat bagaimana pendekatan yang penuh hikmah lah. Ini pendekatan yang penuh hikmah yang berinti pendidikan, untuk memberikan pendidikan. Hadis ini diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim. Okey, ada pertanyaan atau persoalan? Ada soalan tentang kanak-kanak lah. Ya, pada dasarnya ialah kita galakkanlah anak-anak kita ke cucu-cucu kita, ialah kalau mereka mampu teruskan menurut kemampuan mereka lah. Dia boleh 2 jam ke 3 jam, bagi saya itu tak jadi masalah. Sebagai proses dia nak melatih diri, kita nak mendidik dia. Mungkin besok dia boleh lagi 5 jam ke, besok lagi boleh 6 jam ke, dan seterusnya lah. Okay, yang ketiga tadi, yang kedua tentang puasa kanak-kanak. Yang ketiga, seseorang yang diberi keringanan berbuka namun diwajibkan membayar fidyah. Jadi ini diberikan keringanan untuk dia berbuka dan tapi dia wajib membayar fidyah. Diberi keringanan untuk tidak berpuasa ke atas orang tua. Orang tua di sini maknanya mereka yang dah tak mampu lagi nak melakukan ibadah puasa. Maknanya dia dah tak boleh nak rasa lapar ke, haus ke, atau dari segi jasmaninya, fizikalnya dah terlalu lemah. Orang yang dah pikun, yang dah terlalu tua misalnya. Baik lelaki maupun perempuan, orang sakit, ini juga termasuk sakit, artinya sakit yang berpanjangan. Misalnya ada orang yang dia kena sakit buah pinggang, dia kena makan obat dan sebagainya. Misalnya dia tak boleh, kalau tak makan ubat dia tidak boleh. Ataupun mungkin ada orang yang dia ada penyakit jantung dan sebagainya. Mana penyakit yang memberatkan dirinya, yang dia secara fizikalnya, jasmani memang dia tidak akan mampu untuk melakukan. Jadi orang tua itu juga memberi orang yang tidak berdaya dan mampu untuk berpuasa, termasuknya orang tua, orang yang sakit berpanjangan, itu termasuk dalam golongan seperti ini. Orang sakit yang tidak mempunyai harapan untuk sembuh dan pekerja berat yang tidak memiliki kelapangan sumber rezeki selain dari apa yang mereka kerjakan ketika itu. Jadi maknanya buruh kasar dan memang dia tak ada peluang lagi, makna kerja lain lah. Memang itulah kerja dia. Dan itulah mungkin kemahiran dia yang dia ada. Buruh kasar, mungkin ada yang buat bangunan ke. Bisa kita buat Singapura tak ada lah kan. Kalau di negara jiran kita adalah buruh kasar yang kerjanya hanya dia tahu buat bangunan. Maknanya dia sebagai buruh kasar, simen, bangunan itu dan sebagainya. Angkat-angkat tanah, pasir dan sebagainya. Ini kerjanya berat di panas terik. Bisa kita di Singapura tak adalah orang Singapura kerja macam gitu. Orang Bangladesh sebagainya. Mungkin ada orang-orang mungkin India, maknanya pekerja asing lah. Yang kita lihat ya kan. Semua mereka diberi keringanan untuk berbuka puasa. Jika berpuasa akan mengakibatkan mereka kepayahan dan memberati mereka sepanjang bulan Ramadan tahun berkenaan. Ini juga kalau kita lihat dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke berapa itu ya. Lanjutan daripada tentang puasa itu 186 tak silap saya. Ini Allah ada sebutkan dalam ayat itu, yuridullahu bikumul yusra wala yuridullahu bikumul usra. Maknanya Allah mahukan kemudahan bagi kamu dan Allah tidak mahu menyusahkan kamu. Jadi tak boleh puasa. Kalau memang orang tu sakit, dia boleh tidak berpuasa dan dia kena qada pada
bulan seterusnya selepas Ramadan. Atau dia ada orang yang dia kena bayar fidyah, keluarkan fidyah. Jadi hal seperti inilah yang memberikan, Allah nak memberikan kemudahan dan keringanan kepada hamba-hamba. Allah itu Maha mengetahui. Jadi ibadah dalam Islam ini dia tidak statik, dia tidak beku. Tapi kalau ada sebab-sebab yang dibenarkan oleh syarak, maka hukum itu akan berubah. Orang yang sakit, dia tak wajib puasa. Dia boleh qada puasa misalnya. Dan sebagainya. Jadi ini suatu hal yang saya kira anugerah yang besar daripada Allah untuk hamba. Kalaulah seandainya wajib juga orang yang sakit ke apa kena puasa, saya kira itu menyusahkan dan menyulitkan. Dan kita yakin Allah tidak punya sifat demikian. Allah itu Ar-Rahman, Ar-Rahim, ya kan? Ar-Razzaq. Allah itu Maha Pengasih, Maha Penyantun, Maha Penyayang, dan Maha Pemberi. Maka dari itu, pemberian Tuhan, hal-hal yang berkaitan dengan ibadah ini, maka kita nikmatilah dengan sebaik mungkin. Kita lakukan seperti mana apa yang telah diberikan kepada kita. Masuk juga solat, ya kan? Solat memang berdiri itu wajiblah kan sebagai rukun. Tetapi kalau orang itu tidak boleh kerana sakit ke atau kakinya ada masalah, dia tak boleh berdiri, tak boleh duduk, tak boleh berdiri, dia boleh solat duduk. Itu keluaran yang Nabi SAW juga memberikan tunjuk ajar. Jadi dalam soal ibadah ini, kita harus ingat bahawa ibadah dalam Islam itu dia boleh berubah menurut sesuatu keadaan darurat. Macam sekarang inilah, kita solat berjamaah di masjid dengan jarak selamat, ya kan, 1 meter. Mungkin bapak-bapak mungkin menyedari, mungkin para ibu saya kira tidak juga. Kita solat Jumaat kita dikata waktu zawal, ya kan, sebelum masuk waktu zuhur, maknanya sebelum tergelincir matahari betul-betul. Jadi hukum ni dia boleh berubah kerana keadaan. Kerana keadaan kita adalah keadaan darurat, kerana kita berada dalam pandemik COVID-19 ini, kerana ada hal-hal yang boleh menimbulkan kerosakan kepada umum. Maka kita kena jaga, ya kan? Kita kena pakai pelitup. Saya kira awal-awal memang kita dah tak selesa pakai pelitup, kan? Tapi kita dah setahun dah dalam pandemik ini, kan? Alhamdulillah, dia dah menjadi suatu kebiasaan. Dah menjadi sesuatu yang kita dah terbiasa. Allah bisa terbiasa, ya kan? Jadi berubah, boleh berubah. Namun mereka diwajibkan memberi makan kepada satu orang miskin pada tiap-tiap hari sebanyak 1 sok. 1 sok ni adalah segantang dan sepertiga lah. Ini dalam. Tapi kalau kita hari ini, kalau dalam mazhab Syafi'i, ya, kalau kita di Singapura, satu hari $1.40 sekarang ini kadar fidyah $1.40. Kalau kita nak bayar lebih pun lebih baiklah menurut kemampuan masing-masing. Tapi itu sudah ada kadar yang ditentukan, kita ikutlah yang dikeluarkan. Jadi itu memudahkan kita lah dalam menjalani perintah agama itu. Setengah sak atau 1 mud. Ketetapan ini sememangnya terjadi perselisihan pendapat di kalangan ulama memandangkan tiada hadis menetapkan berapa banyak kadar yang mesti diberikan kepada orang miskin itu. Jadi tidak ada
kadar yang ditentukan oleh Nabi SAW. Ini adalah pembahasan para ulama. Pada hemat saya, berdasarkan mungkin mereka menentukan satu sak ke satu mud mengikut di tempat mereka berada lah, dari segi kadar makanan utama mereka. Kalau kita di sini makanan utama kita adalah beras, maka kita ikutlah kadar beras yang biasa kita makan, ya kan? Itu juga dalam kita punya zakat fitrah, ya kan, berdasarkan juga kepada beras yang kita makan. Kalau kita di Singapura yang biasa, tak salah saya $5 tersalah saya, tahun lepas. Kalau yang premium $7. Jadi tak apalah, kita lebih pun kita makan pun bukan beras apa kata orang, beras hancur ke, kan? Semua beras yang kira yang baik lah, istilahnya. Saya pernah bawa beras dari Singapura. Jadi masuklah, pada pandai lah, kebetulan bukan satu. Wah, orang di tempat tinggal saya di kampung saya di Indonesia, mereka adik-beradik saya, ada ipar-ipar saya merasakan lain daripada beras yang dimakan. Dan lebih enak lah maknanya bagi mereka lah. Ya, kita punya kualiti pun berbeza lah, harga ni pun berbeza lah kan. Nah, jadi saya kira makanan utama itu berdasarkan kepada sesebuah daerah atau negeri. Ibnu Abbas berkata, rakhasa lisy-syaikhil kabir an yaftira wa yut'am an kulli yawmin miskinan wala qada'a alaihi. Artinya dia beri keringanan bagi orang tua untuk berbuka, namun sebagai gantinya dia diwajibkan memberi makan satu orang miskin pada tiap-tiap hari, dan dia tidak perlu mengqada puasa yang telah ditinggalkan. Hadis diriwayatkan oleh Ad-Darqutni dan Al-Hakim yang sama-sama menyatakan kesahihan asar ini. Ini asar ini adalah dia daripada sahabat, Jadi ini daripada Ibnu Abbas menjelaskanlah kepada kita, dan tidak sebagai panduan bagi orang yang tua yang tak boleh berpuasa, dia membayar fidyah dan dia tidak mengqada puasanya. Al-Bukhari meriwayatkan daripada Atta bahawa annahu sami'a Ibnu Abbas radhiyallahu anhu yaqra wa 'ala alladziina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Qala Ibnu Abbas laysat bimansukha huwa asy-syaikhul kabir wal mar'atul kabira la yastati'ani ay yasuma fayut'imani makana kulli yawmin miskina. Artinya, dia pernah mendengar Ibnu Abbas anhu membaca ayat berikut. Bagi orang-orang yang sulit melakukannya, hendaklah mereka membayar fidyah, iaitu memberi makan satu orang miskin. Ini surah Al-Baqarah ayat 184. Dia punya kata kuncinya adalah wa 'alal ladzina yutiqunahu. Yutiqun makna orang yang tak berdaya, orang yang tak mampu. Tadi saya katakan, orang yang tak berdaya, yang tak mampu, termasuk orang tua, orang-orang yang kerja berat, sebagai buruh kasar, atau juga orang yang menghidapi penyakit yang berpanjangan, yang tidak akan sembuh misalnya. Ini termasuk dalam kategori itulah. Wa 'alal ladzina yutiqunahu. Kata Ibnu Abbas lagi, ayat ini tidaklah dimansuh, maknanya tidaklah dihapuskan. Kata Ibnu, ia ditujukan kepada orang tua lanjut usia, sama ada lelaki maupun perempuan yang tidak mampu lagi untuk berpuasa. Jadi sama ada dia lelaki ataupun perempuan. Dan sebagai gantinya mereka dikehendaki memberi makan satu orang miskin pada tiap-tiap hari, di mana mereka tidak berpuasa. Maksudnya seorang miskin satu hari. Kalau sekarang, taruhlah kita $1.40, kalau satu bulan, berapa ya? $42. Saya kira $42
Kalau biasa kita makan beras satu apa tu, yang 5 kilo, berapa ya? 5 dolar. $7 ada yang $7. Tengok dia punya apa? Jenamanya lah kan, brandnya 3A ke Royal apa macam-macam lah nama dia kan. Tapi berasnya yang berkualiti lah. Nah, tadi saya katakan ibadah dalam Islam ni ada hablum minan nas. Jadi fidyah yang kita berikan itu pun hablum minan nas. Ini kepada orang Allah sebutkan miskin, ya kan? Orang-orang miskin. Itu hablum minan nas. Jadi tidak terpisah hubungan kita dalam ibadah kita hubungan dengan manusia. Nah, oleh itu sepatutnya dan sewajarnya ibadah yang kita lakukan termasuk puasa dia akan menguatkan lagi perhubungan sesama kita. Sama ada kaum kerabat kita, jiran tetangga kita, anggota masyarakat kita dan sebagainya. Nah, jadi ini menunjukkan bahawa orang beriman ini dia saling prihatin. Keprihatinannya terhadap orang-orang di sekitarnya sangat mendalam. Waktu itu saya pernah juga waktu kuliah subuh saya naik taksi ke Masjid Kasim, berbual tu orang bukan orang Melayu, berbual dia bilang dia sangat kagum dengan orang Melayu Islam ni. Saya bilang kenapa? Dia bilang kalau hari raya dia bilang kalau datang satu rumah tu semua the whole family dia bilang. Dia kagum melihatkan itu. Itu satu. Kedua dia bilang dia tengok waktu dia mungkin saya rasa dia pernah nampak waktu orang Islam salat dia bilang. Dia sangat tertarik dengan saf dia begitu tersusun gitu. Tapi begitu sekali dia curahkan dia apa tu keprihatinannya kepada, maknanya menunjukkan inilah agama kita, mencerminkan persaudaraan, mencerminkan perhubungan, silaturahim, ukhuwah dan sebagainya. Maka kita juga harus jagalah ni kurnia Allah ni, nikmat Allah yang besar. Maka oleh itu kata Nabi SAW dalam sebuah hadis, Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ajsamikum walakin Allah yanzuru ila a'malikum wa qulubikum. Ini sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak melihat kepada tubuh badanmu dan rupa bentukmu. Tetapi Allah, kata Nabi, Allah melihat kepada amal-amalmu dan hati-hatimu. Jadi itu menunjukkan bahawa manusia ni samalah. Darah kita semua sama, ya kan? Merah. Tak ada pula orang yang kerabat dia raja ke, orang ternama darah dia darah emas ke, tak ada pula lah. Semua darahnya merah. Semua sama. Jadi inilah dalam kesaksamaan dan keadilan sosial. Islam ni melihat juga dalam ibadah itu menjangkau ke arah itu. Bukan sekadar kita puasa. Jadi oleh itulah kalau kita berpuasa, hendaknya kita semakin menjadi orang yang penyayang, orang yang pemberi, ya kan? Orang yang suka memberi, suka menolong dan sebagainya. Tapi kadang juga bulan Ramadan ni jangan pula kita jadi bulan yang boros, ya kan? Sepatutnya bulan Ramadan menjadi kita jadi orang yang lebih berekonomi. Betul tak? Pada khidmat saya, bulan Ramadan, perbelanjaan bulanan kita sepatutnya lebih kurang daripada bulan-bulan yang lain. Tapi kalau tengok kita punya data, lebih daripada bulan yang biasa. Ya kan? Jadi ini kita kena semak lah sama itu. Apakah puasa itu menjadikan kita orang yang lebih berhemat atau orang yang boros misalnya. Sebab kalau kita berhemat, kita boleh banyak beri sedekah, kita dapat banyak menolong orang, kita boleh keluarkan zakat fitrah, zakat harta dan sebagainya. Misalnya.
Jadi ini jugalah dalam kita melakukan ibadah puasa ni pun kena menilai lah. Tapi saya kira pengalaman mungkin bapak ibu-ibu, pengalaman kita tahun lepas kita mula berpuasa dalam apa ni CV kan, agak strict kan, kita pun tak ada solat tarawih, tak ada apa lah kan. Saya ingat orang rumah saya pun tak masak pun, kita order pun itu untuk buka dan untuk buka tapi makan untuk sahur. Saya tanya orang rumah saya bagaimana kita punya perbelanjaan. Lebih banyak hemat dia lah. Satu saya pun tak ramai, saya 4 orang aja. Anak perempuan, jadi tak kuat makan sangat lah kan. Jadi kita makan buka, beli untuk buka dan sekaligus boleh juga untuk sahur. Tapi hemat betul. Banyak sekali hematnya. Jadi saya kira ini juga, saya pun terfikir, ini bulan Ramadan ni, pandemik ini pun mengajar kita supaya berhemat lah kan. Jadi sifat berhemat ni kita kena teruskan lah dalam ibadah puasa kita, insyaAllah. Jadi kata Ibn Abbas lagi, ayat ini tidaklah mansukh, dia ditujukan kepada orang tua lanjut usia, maknanya orang yang dah tua lah, yang pikun. Atau kalau orang Indonesia dia tak panggil, dia pendekkan lansia. Lansia itu maknanya lanjut usia. Saya lama belajar di Indonesia, Bapak Ibu. Saya belajar di Indonesia selama 5 tahun. Macam-macam lah istilah. Itu susah sikit. Okey. Demikian pula orang sakit yang tidak ada harapan untuk sembuh dan tidak mampu untuk berpuasa. Maknanya tadi saya katakan, orang yang sakit berpanjangan. Orang seumpama ini sama hukumnya dengan orang lanjut usia tanpa wujud perbezaan. Tidak ada bezalah orang yang sakit berpanjangan dari orang yang kerja keras, buruh kasar, seperti itu. Juga dia termasuk dalam kategori inilah. Wa 'alal ladzina yutiqunahu, iaitu fidyatun ta'amu miskin. Dan dia memberi fidyah. Fidyah ni maknanya semacam apa istilahnya? Semacam menebus diri lah. Jadi di fidyah tu macam kita menebus diri kita kan, kita tak berpuasa sebagai pengganti diri kita, seperti itu. Demikian pula pekerja yang bergelut dengan kerja-kerja kasar dan berat. Syekh Muhammad Abdul berkata bahawa adapun yang dimaksudkan dengan orang-orang yang sukar melakukannya dalam ayat tersebut adalah orang tua lanjut usia, penderita penyakit yang tidak ada harapan untuk sembuh, dan pekerja-pekerja berat yang merupakan mata pencahariannya yang tetap, seperti mengeluarkan arang batu dan tempat perlembungan. Kita tak ada lah kan. Kita nak katakan buruh kasar pun tak ada yang bangun pekerja bangunan pun maknanya pekerja-pekerja asing lah kan . Saya kira nak cari orang yang kerja angkat sampah tempat HDB pun tak nampak juga. Tak ada orang Melayu kita sekarang. Dulu saya kira ada tahun 70-an, 80-an. Demikian juga penjenayah yang diberi hukuman melakukan kerja-kerja berat untuk selama-lamanya. Jika mereka berasa kesulitan menjalankan ibadah puasa, di samping mereka memiliki harta sebagai bayaran fidyah mereka. Demikian juga perempuan hamil, ini termasuk perempuan hamil dan perempuan menyusukan anak. Jadi wanita yang menyusukan anak atau yang hamil. Jika mereka berasa khawatir atau bimbang terhadap keselamatan diri atau anak-anak mereka, maka mereka dibolehkan berbuka puasa. Jadi dia sedang hamil, mungkin ada boleh mendatangkan mudarat bagi dirinya, ataupun bagi wanita yang menyusukan anak mungkin boleh memudaratkan anaknya
jadi dia boleh tidak berpuasa. Menurut Ibnu Umar dan Ibnu Abbas, mereka diwajibkan membayar fidyah dan tidak diwajibkan mengqada puasa yang ditinggalkan. Ini ada sikit perbezaan pandangan ulama lah. Ada yang menyatakan berpendapat dia bayar fidyah juga dia kena qada puasanya. Ini perbezaan pendapat para ulama. Diriwayatkan Abu Daud daripada Ikrimah bahawa Ibn Abbas qala fi qawlihi ta'ala wa 'ala allazina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin kanat rukhsatan lisyakhil kabir wal mar'atil kabira wa huma yutiqani siyama an yuftira wa yut'ima makana kulli yawmi miskina wal hubla wal murdi' idza khafata ya'ni ala auladihima aftarata wa at'amata. Artinya bahawa Ibnu Abbas menjelaskan bahawa maksud firman Allah Ta'ala dan orang-orang yang sukar melakukannya diwajibkan membayar fidyah, iaitu dengan memberi makan kepada satu orang miskin. Surah Al-Baqarah ayat 184. Bahawa ia memberikan keringanan kepada orang tua lanjut usia, sama ada lelaki maupun perempuan. Mereka akan mengalami kepayahan apabila berpuasa, maka mereka dibolehkan berbuka puasa. Namun, diwajibkan memberi makan kepada satu orang miskin pada setiap hari sebagai bayaran fidyah. Demikian juga perempuan hamil dan perempuan yang menyusukan anak, jika mereka berasa khawatir terhadap keselamatan anak-anak mereka, maka mereka dibolehkan berbuka, namun diwajibkan memberi makan kepada satu orang miskin pada tiap-tiap hari. Hadis diriwayatkan oleh Al-Bazzar. Jadi ini Bapak Ibu, dalam ayat 184 ini surah Al-Baqarah dijelaskan oleh Ibnu Abbas dan juga Ibnu Umar. Ibnu Umar ini adalah anak kepada Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Beliau adalah seorang yang faqih, termasuk Ibnu Abbas. Ibnu Abbas ini, tak silap saya, Nabi pernah berdoa untuk Ibnu Abbas ini. Ketika dia masih kecil, Nabi mendoakan beliau sebagai orang yang seorang yang faqih, dan beliau juga seorang yang hafiz Al-Quran, dan memang doa Nabi itu makbul. Jadi Ibnu Abbas termasuk hafiz Quran pada zaman sahabat itu, masa Nabi masih hidup pun, dan juga beliau seorang yang faqih dalam agama. Jadi hal-hal yang berkaitan tentang hukum, kebanyakan para sahabat akan rujuk kepada beliau. Pada akhir riwayat athar ini ditambahkan, kana Ibnu Abbas yaqulu li ummin waladin lahu qubla anta bimanzilatil ladzi la yutiquhu fa'alaikal fida wala qada 'alaika. Artinya Ibnu Abbas pernah mengatakan kepada hamba sahaya perempuannya yang sedang hamil, kamu sama halnya dengan orang yang tidak mampu untuk berpuasa. Oleh yang demikian, hendaklah kamu membayar fidyah sahaja dan kamu tidak perlu mengqada puasa yang ditinggalkan itu. Sanadnya dinyatakan sebagai sahih oleh Ad-Daraqutni. Jadi dari beberapa keterangan hadis ini memberikan kita tuntunan, terutama bagi orang-orang yang tidak mampu tadi, wa 'alal ladzina la yutiqunahu,
orang-orang yang tidak mampu, tidak berupaya, termasuk orang yang lanjut usia, orang yang sakit berpanjangan, orang yang kerja berat, wanita yang hamil dan wanita yang membisukan. Jadi ini kalau kita lihat dari segi penjelasan daripada hadis-hadis Ibnu Abbas dan juga Ibnu Umar. Maka saya katakan tadi, hal ini juga ada perbezaan pandangan para ulama lah. Daripada Nafi bahawa Anna ibn Umar su'ila anil mar'atil hamil idza khafat ala waladiha faqala tuftir wa tut'im makana kulli yawmin miskina muddan min hinta. Artinya Ibnu Umar pernah ditanya mengenai perempuan hamil yang merasa khawatir terhadap keselamatan kandungannya. Beliau berkata, hendaklah dia berbuka dan sebagai gantinya dia dikendaki memberi makan satu orang miskin sebanyak 1 mud gandum pada tiap-tiap hari. Diriwayatkan oleh Malik dan Al-Baihaqi. Jadi ini hadis ini juga menguatkan lagi lah, maknanya bagi wanita yang hamil. Tadi yang tentang sehari itu hamil pun dia hanya membayar fidyah, tidak mengqadha puasa. Dalam sebuah hadis dinyatakan, innallaha wada'a 'anil musafir as-sauma wa syattara as-salah wa 'anil hubla wal murdi as-saum. Sesungguhnya Allah memberi keringanan kepada orang bermusafir untuk tidak berpuasa dan mengkasar salat. Jadi tadi orang yang musafir dia tidak, maknanya dia ada keringanan untuk tidak berpuasa dan dia boleh mengkasar solatnya. Sedangkan perempuan hamil dan yang menyusukan anaknya diberi keringanan untuk tidak berpuasa. Menurut mazhab Hanafi, Abu Ubaid dan Abu Thawr, mereka hanya mewajibkan mengqadha puasa sahaja, namun tidak diwajibkan membayar fidyah. Ini dalam mazhab Hanafi, mazhab Hanafi. Dia hanya mengqadha puasa tapi tidak diwajibkan fidyah. Menurut Ahmad dan Asy-Syafi'i pula, Ahmad di sini adalah Ahmad bin Hanbal. Ini dalam mazhab Hambali. Jika mereka berbuka disebabkan, ini ada dia punya kategorinya. Jika mereka berbuka disebabkan khawatir terhadap keselamatan anak saja, jadi maknanya dia dalam kandungan, dia hamil, dia takut anaknya mungkin sesuatu kandungannya, sesuatu yang kemudaratan, kepayahan dan sebagainya, ataupun dia menyusukan. Kalau dia tak menyusukan, mungkin anaknya akan bagaimana. Ini anaknya, untuk keselamatan anak. Maka mereka diwajibkan mengqadha dan membayar fidyah. Ini tadi saya katakan dalam mazhab Hambali dan Syafi'i. Tetapi apabila mereka merasa khawatir akan keselamatan diri mereka sendiri, maknanya bagi si ibu itulah, atau keselamatan diri sekaligus keselamatan anak mereka, kedua-duanya, dirinya atau anaknya, maka mereka hanya diwajibkan mengqadha saja. Jadi ini saya kata tadi ada perbezaan pandangan, cuma secara ringkasnya adalah kalau dalam pandangan mazhab Hanafi, mereka wajib mengqadha puasa dan tidak diwajibkan fidyah. Itu satu. Dalam mazhab Ahmad atau Hambali dan Syafi'i, jika khawatir terhadap keselamatan anaknya, mereka hanya diwajibkan mengqadha dan membayar fidyah, maknanya dua-dua sekali. Tetapi kalau dia khawatir kerana dirinya, si ibu atau kedua-duanya, maka dia hanya
mengqada saja, tidak membayar fidyah. Nah, jadi ini saya kira hal-hal yang berkaitan dengan ayat 184 itulah mengenai puasa. Nah, persoalannya, Ustaz, masa satu yang saya nak pilih. Ini bukan soal pilih mana yang, kalau kita sebab dalam apalah mazhab kita nak ikuti, bagi saya ambil mana yang sesuai dengan dalil yang telah kita pelajari inilah. Itu saja. Jadi tidak perlu perbesarkan masalah ini sebab ada perbezaan pandangan ulama dalam hal-hal yang saya kira dia punya furuk-furuknya lah, dia punya cabang-cabangnya saja. Kalau kita nak bayar fidyah, nak qada, kita mampu, silakanlah bagi pada khidmat saya. Yang penting dalam kita beramal itu kita ada sandarannya, kita ada pegangan. Itu yang paling penting sebab sesuatu amalan yang berdasarkan pengetahuan kita itu akan mendapat ganjaran dan utama. Itu saya kira beberapa ilmu yang pentinglah untuk sama-sama kita maklumi dalam kehidupannya. Saya kira itu saja pembahasan pada pagi hari ini. Nah, sebelum itu mungkin ada apa-apa pertanyaan atau persoalan tentang puasa ni, silakan. Nah, dalam puasa ni biasalah kita dengar ada imsak, ya kan? Apakah imsak tu kita boleh makan ke tak boleh makan? Boleh. Imsak tu maknanya sebagai peringatan kita bahawa akan masuk waktu fajar. Maksudnya fajar tu akan habis lah. Fajar Shadiq itu. Nah, jadi biasanya 10 minit sebelum masuk solat fajar atau solat subuh. Okay, Bapak Ibu, kalau dalam hadis Nabi kadang-kadang ada disebut solatul fajar, kadang-kadang solatul subhi. Itu sama. Solat fajar mana solat subuh lah tu. Fajar. Itu sama. Dalam menggunakan istilah itu. Yalah, yang penting mudah-mudahan dari sedikit dari hadis-hadis yang telah dituntuni oleh baginda SAW kepada kita, mudah-mudahan dapat kita perhatikan, kita amalkan. Dan yang lebih penting lagi, ibadah kita ini, terutama ibadah puasa yang akan datang ini, Allah ridai, Allah perkenankan segala amalan-amalan kita. Sebab itu menjadi bekal akhirat kita. Tidak ada bekalan yang paling baik, kata Allah, khairuz zad at-taqwa. Sebaik-baik bekal adalah at-taqwa. Jadi ibadah puasa termasuk menjurus kepada takwa. Nah, inilah yang menjadi harapan kita, dan mudah-mudahan puasa ini juga membentuk pribadi kita, membentuk akhlak kita menjadi akhlak yang karimah, akhlak yang baik, dan ianya menjadi tuntunan bagi orang lain, insya-Allah. Saya kira itu saja yang dapat saya kongsikan dengan sedikit tambahan, dan mudah-mudahan saya, silakan. Boleh? Oh, boleh. Boleh. Bacakan tak? Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum. Apakah harus dilakukan tiap hari atau boleh sekaligus bayar 1 minggu atau 1 bulan? Okey. Bayaran fidyah itu maknanya kita boleh bayar selepas Ramadan menurut hari-hari yang kita tinggalkan lah. Kalau sebulan, kita bayarlah sebulan. Itu satu. Ataupun memang kalau kita sudah tak nampak berpuasa lah sebulan tu, kita boleh bayarkan juga dalam bulan Ramadan pun boleh juga. Kita boleh
bayar pada masih dalam bulan Ramadan itu. Tidak perlu menunggu selepas Ramadan. Maksudnya boleh balaskan kos lah. Boleh, boleh. Jadi maknanya dia dah, memang orang, taruhlah orang yang tua tak boleh berpuasa, memang dia tak boleh berpuasa, atau orang yang sakit berpanjangan kan, memang dia tahu dia tak boleh puasa, dia bayarlah untuk selama sebulan lah, sebulan itu. Okey, ada lagi Bapak Ibu? Okey, kalau tak ada, sampai sini dulu lah insya-Allah. Kita bertemu pada lain kesempatan dan semoga kita sentiasa dipelihara oleh Allah, dilindungi oleh Allah daripada wabak COVID-19 ini, dan Allah memberi kita kesihatan yang baik untuk kita melakukan ibadah pada ini. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladziina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazan idza syi'ta sahla. Allahumma ajirna fi musibatina wa akhlif lana khairan minha. Allahumma ajirna fi musibatina wa akhlif lana khairan minha. Allahumma ajirna fi musibatina wa akhlif lana khairan minha. Ya Allah, kami bermohon kepadamu dengan segala ganjaran dalam musibah yang kami hadapi, dan kau gantikanlah musibah itu dengan kebaikan. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, kami mohon padamu, jika ada di antara kami yang dalam kesusahan, kau berikanlah kesenangan. Jika ada di antara kami yang dalam kesempitan, kau berikanlah keluasan. Jika ada di antara kami yang mempunyai kesakitan, kau berikanlah kesembuhan. Dan jika di antara kami yang merasa kesedihan, kau berikanlah kegembiraan. Allahumma rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Sekian, terima kasih. Minta maaf kalau ada yang terasa puasa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.